KPM Assalamualaikum, selamat petang, salam sejahtera kepada semua yang menonton. Anda sedang menonton SPM, maaf, Road to Success SPM 2020. Terlampau teruja nampaknya, maklumlah kertas peperiksaan SPM masih lagi berjalan dan kita ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada adik-adik yang masih lagi menanti kertas-kertas peperiksaan yang seterusnya. Baiklah, nisa saya ingin ingatkan kepada semua di luar sana, tidak kiralah sama, anda, sama ada anda murid-murid yang telah kembali ke sekolah ataupun yang akan kembali ke sekolah atau seluruh rakyat Malaysia secara amnya untuk sentiasa menjaga SOP yang telah ditetapkan seperti memakai pelitup muka, jaga jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter, basuh tangan dengan kerap dan sanitasi tangan anda apabila perlu. Seperti biasa, di Road to Success kita akan mengulang kaji atau melakukan pecutan akhir atau menyediakan tips-tips untuk adik-adik yang akan menduduki SPM 2020. Hari ini kita akan berbincang atau mengulang kaji subjek sains rumah tangga kertas 1. jadi untuk adik-adik di luar sana kekal fokus selama 1 jam 30 minit kami bersiaran dan jom kita berkenalan dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. kita saksikan profil ini. Baiklah kita ingin mempersilakan Cikgu Farhana daripada SMK Sungai Rama. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu sihat alhamdulillah. Sihat. Bersemangat maklumlah anak-anak murid Cikgu akan mengambil peperiksaan ini hari Isnin. Betul? Macam mana perasaan Cikgu? Ah gementar sebab di antara paper yang last sekali. Ya. So Cikgu pun sama-sama pelajar pun buat yang terbaik lah. Ya, insyaAllah. Dia dah penghujung-penghujung ni Betul. cikgu. Jadi dia macam alamak debaran tu berlari macam. ya. Dia dan dia hari Isnin ada banyak kata perasaan yang lain juga. Tinggal lagi, kalau sekolah saya tinggal lagi dua. Tinggal SRT lagi dua. dengan ekonomi saja. Ya, hmm. jadi kita ingin ucapkan selamat wajah jaya. Diharapkan selama 1 jam 30 minit ni kekal fokus ambil nota, sediakan pen dan kertas tidak kira lah sama ada adik-adik yang akan bersama-sama dengan kita sebentar lagi ataupun yang di rumah seluruh rakyat Malaysia ambil uh, tips ataupun nota yang cikgu nak kongsikan sepanjang episod kita hari ini. Kita akan bersama-sama dengan adik-adik daripada SMK Sungai Ramal. Sebentar lagi, sebelum tu cikgu jom kita ke meja sana okay. untuk kita kongsikan kepada para penonton sekiranya anda perlu membuka pelitup muka anda. Silakan cikgu. Ha, jangan lupa untuk simpan pelitup muka anda dengan baik. Sekiranya masih bersih, boleh gunakan bekas seperti yang ini. Cikgu ada bekas yang lipat okay. tu lebih kecil untuk dimasukkan di dalam beg. Simpan asimpanile-elok dan boleh digunakan kembali sekiranya masih belum kotor dan tidak melebihi penggunaan selama 8 jam. Kalau dah kotor bawa mas lebih supaya kita tidak ulang pakai yang kotor tu kan cikgu Betul. kan bahaya jom cikgu. Kita sanitasi tangan kita sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini di mana sebentar lagi kita akan berkenalan dengan adik-adik daripada SMK Sungai Ramal. Jom cikgu jom. kita panggil mereka rakan-rakan daripada SMK Sungai Ramal. Adakah mereka sudah bersedia untuk kita? Hai, assalamualaikum. Selamat petang semua. Halo, Hai. Ah, ha, macam mana adik-adik yang akan mengambil mereka semua ni akan mengambil kertas persetujuan ya, ke? Ya, jadi macam mana perasaan semuanya? Okey. Okey. Okey tak okey je. Yes. Kita fitness tetapi di dalam hati berdebar-debar. Okey, adik-adik nanti di sekolah jangan lupa untuk mengamalkan norma baru di mana apabila kita jumpa guru-guru kita, jangan lupa letak tangan di dada. Jom ikut Nisa. Letak tangan di dada dan kita ucapkan Assalamualaikum cikgu ataupun salam sejahtera cikgu. Assalamualaikum. Ya, terima kasih. Baiklah, kita akan kembali kepada rakan-rakan kita sebentar lagi. Sebelum tu kita ada video khas untuk penonton semua pandangan calon mengenai subjek ini. Jom kita saksikan. Didik TV KPM Bagi saya, subjek SRT, kita perlu kumpul sebanyak mungkin markah kertas ke kerja khusus atau kertas dua um, sebanyak tiga puluh um, Bagi topik yang susah seperti jahitan, tips saya ialah memperbanyakkan latihan uh, jahitan sehingga kita mahir. Ha, tips untuk suku kertas SRT ini mudah saja, banyakkan membaca, banyakkan membuat latihan. Moga kita semua berjaya Good luck guys. Didik TV KPM. Ya, itu dia. Cikgu, ada yang kata subjek ini peluang untuk mereka mengumpul markah. Betul. Uh, betul. Senang ke subjek ini, Cikgu? Senang sebenarnya. Cuma pelajar ni dia banyak ambil mudah. Ya. Uh, sebab uh, sebelum ini uh, mereka ada kertas dua ya. yang dah start daripada tingkatan empat lagi. Okey. Uh, jahitan dan juga masakan masa tingkatan lima. Uh -huh. So sepatutnya diorang dah ada lebih kurang 30% carry mark. Mm Okey, so untuk kertas satu ni, uh, mereka perlukan uh, sekurang-kurangnya 40 markah untuk dapat A sekurang-kurangnya 40 Aa, markah lagi untuk dapat A. Jadi apa pun rakan-rakan di luar sana jangan ambil mudah walaupun rasa senang atau rasa boleh skor. ni, Insya boleh Allah. A++ atau A1 A2 macam mana grade sekarang cikgu kan. Ha okay. jadi jangan ambil mudah kalau boleh skor sebanyak yang mungkin tu lebih baik. Ha, bukan betul? setakat kita target kepada markah minimum sahaja iaitu 40 markah. Maklumlah daripada kertas 2 dah ada kalau dah ada 30 markah mm -mm minimum 40 markah tu di kertas satu. Kalau kertas dua markahnya sikit, ya. di kertas satu kena lagi banyak. Jadi apa-apa pun Betul. jangan ambil mudah. Hari ini adalah peluang adik-adik untuk mengambil sebanyak mungkin informasi, input ilmu, tips dan pelbagai lagi yang cikgu Farhana akan kongsikan bersama dengan kita. Baiklah cikgu. Selain itu saya nak tanyalah. Sebenarnya sains rumah tangga ni. Saya tertanya-tanya mungkin ada yang sama dengan saya. Mungkin tidak tidak begitu apa a uh, erti ataupun memahami silibus terbaru. Betul. Ke hmm. saya rumah tangga ni belajar masak-masak saja, cikgu? Betul, tapi ada benda yang ah um, orang belajar juga. Ya. Okey, uh, contohnya macam menjahit, Mie. Ya. Okey, uh, berkaitan dengan sumber keluarga, hmm. tempat kediaman, um, pemakanan dan juga makanan hmm. dan juga um, makanan penyajian makanan penyajian Aa. makanan jadi bukan memasak semata-mata lebih Aa, bukan. daripada itu sebab itu dipanggil sains rumah tangga ya betul Aa, dia lebih daripada itu. kalau boleh tengok di skrin anda semua kita dapat lihat pelajar-pelajar ada yang di di dapur ada yang hmm. menjawab kertas peperiksaan dan sebagainya yang ini menjahit cikgu ya ya betul menjahit cantiknya jahitan saya Aa. suka orang pandai menjahit ni <laughs> Ha, kalau pandai menjahit zaman sekarang ni untung sangat-sangat. Ha, Cikgu, saya ada lah lagi dia. satu saya tertanya-tanya ya. uh, kertas peperiksaan a uh, sains rumah tangga kertas satu ni objektif ya? Ada tak ada objektif? Ya. Dia struktur. Struktur. Struktur A dan juga B. Ya. Uh, a 50 markah, uh -huh. B pun 50 markah. Nanti akan saya akan terangkanlah. Okey, oh. saya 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 pula yang macam nak ambil perusahaan ni. Oh berapa markah berapa makan. Ah. Jadi yang di rumah kekal uh, bersedia dengan mata pelajaran kita pada hari ini boleh sediakan pen dan kertas kerana kita akan berehat dahulu. Jangan ke mana-mana. Kita jumpa selepas ini. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali ke Road to Success SPM 2020 di mana hari ini kita akan mengulang kaji mengenai sains rumah tangga kertas 1 yang mana peperiksaan ini akan berlangsung pada Isnin 22 Mac 2021. Baiklah, sekali lagi kita ingin berkenalanlah dengan rakan-rakan yang Nisa telah sebut seawal first block kita tadi iaitu rakan-rakan daripada SMK Sungai Ramal. Jom kita berkenalan siapakah yang ada dengan kita pada hari ini. Jom kita start dengan Putri Nusarah. Silakan perkenalkan diri. Oh, suaranya tidak kedengaran ah, Ya, ha, silakan Okey, baik Terima kasih Seterusnya, kita berkenalan dengan Pak Iza Baik Ya Okey Seterusnya, Najihah ya Terima kasih. Seterusnya, silakan Daniel. Hai, nama saya Muhammad Daniel Takif bin Muhammad Najam dari SMK Sengah Terima kasih. Silakan Samantha. Selamat sejahtera. Nama saya Samantha Nazan. Saya dari SMK Sengah Terima kasih. Dan yang terakhir sekali, Nabil, di manakah wajah anda? Nabil tak pasang kamera. Dia ada masalah teknikal. Oh, Nabil ada masalah teknikal di bahagian sana. Tidak mengapa. Tu Nanti kita akan berkenalan dan berjumpa dengan beliau. Silakan Cikgu. Kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Okey, saya ya. Ya. Okey, saya mulakan dengan format pentaksiran SRT. Okey. Jenis item yang akan ditanyakan adalah respon terhad dan respon terbuka. Uh -huh. Okey, dia ada dua bahagian ya, bahagian A dan juga bahagian B. Bahagian A 20 soalan berstruktur. Okey, markah dia 50 markah dan pelajar perlu jawab semua soalan. Okey. Bahagian B empat sahaja soalan. Okey, juga membawa kepada 50 markah. Okey. Dan pelajar kena jawab semua soalan juga, okey. So campur dua markah akan jadi seratus markah, okey. Cadangan untuk uh, masa menjawab, okey kita uh, diberikan dua jam tiga puluh minit. Memang sangat sangat panjang, eh, okey. So pelajar kena um, betul betul lakukan, lah, kan uh, ya, Betulkan uh, uh, menggunakan masa, eh? okey. Alat tambahan uh, pelajar kena bawa kalkulator saintifik sebab ada soalan kira, kira, -kira. Okay. dan juga um, seperti biasa alat tulislah. Mm Okey dan tarikh peperiksaan uh, tak lama lagi, lagi 3 hari, 4 hari saja lagi. Isnin yeah. minggu depan petang. Hmm, Tenteng ngantuk ni lah petang. 2 mm -hmm. Dua suku hingga 4.45. Dua suku hingga 4.45. Hmm. Jadi pelajar kena bersedia supaya tidak mengantuk ya, dan sebagainya betul. pada waktu tersebut. <laughs> Okey. Okey, kita masuk ke bahagian A ya. Okey, tadi cikgu dah uh, terangkan 20 soalan, 50 markah. Masa yang diterangkan 60 minit dan jawab semua soalan. Okey, kita masuk kepada soalan satu. Selalunya soalan satu ni dia lebih dia selalunya akan mula dengan definisi. Baik. Okey, ataupun uh, menamakan grafik bergambar. Okey, antara dua lah. Okey. So pelajar kena hafal lah dan ingat definisi. Okey, contoh soalan. Okey, ini jenis grafik bergambar lah. Ya. Okey. Raja satu menunjukkan alat yang digunakan untuk mengambil ukuran badan dan mendraf pola. Okey. Rasa-rasanya tahu tak apa dia? Yang X uh, tu saya tak pasti. Ha. What? Yang Y tu pembaris sesiku ke namanya. Ya betul. Betul. Dan Okey, Z Zat tu macam pita pengukur je cikgu. Okey, kita tanyakan pelajar ha, kita. kawan-kawan boleh tak jawab? tolong Nisa? Betul ke apa yang Nisa jawab? <laughs> yang gambar X, ha, Y dan Z. Siapa y nak jawab? Yang X tu gambar apa? Siapa ha, tahu? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Najihah sila. Okey Najihah. kita ukur dia jawab macam lebih kurang sama je dengan saya Ah, okey. Okey, kita tengok jawapan kita dia. Kita tengok jawapan. Okey, betul. X adalah pembaris lengkung sebab mm -hmm. kita nampak lengkung. Yeah. Okey, Y pembaris sesiku dan X adalah sikit lagi. Betullah Pita Ukur, Oko. tapi kena betul betul lah. Ya. Yeah. Tulis tu kena betul kotak dia boleh jadi salah. Mhm. Mm okey. Okey, kita tengok soalan kedua. Okey, ini adalah soalan berbentuk fakta. Okey, selalunya dia ada kata tugas, contoh, senaraikan, nyatakan, lengkapkan dan sebagainya. Okey, kita tengok contoh soalan. Okey. Rajah dua menunjukkan bijirin dan hasil bijirin. Kita tengok kat sini P ni apa? Jagung. Jagung. Q adalah pasta. Pasta. Dan R adalah tepung. Beras. Eh, beras. Beras. <laughs> Okey. Okey, soalan dia berdasarkan rajah 2, nyatakan cara yang betul untuk memilih P Q R S. Macam mana kita nak memilih bijirin ni? Ha, pilih bijirin ya. Boleh teka? Boleh teka. Okey, kita buat a pantuannya kita pada kawan-kawan. Ha, siapa takut... nak jawab? Dania boleh jawab. Okey, Faiza. Faiza, silakan. Okey. Betul okay, ke jawapan jawab. dia? Sama-sama dengar dia. Okey, kita tengok eh. KP okay, segar. Oh, of course lah kita uh, pilih uh, jagung kena segar. Uh -huh. Okey, Q masih utuh, pasta tu masih utuh, okay, tidak berderai. K okay, R kering untuk beras. So yeah. betul lah jawapan dia. Okey, baik. Kita tengok contoh soalan tiga. Okey, ini adalah contoh soalan berbentuk konvensional ataupun simbol. Okey dekat SRT ni dia cuma ada dua je bab iaitu uh, tanda pola dekat bab jahitan dan pakaian mm -hmm. dan juga bab keusahawan Keusahawanan logo-logo agensi. So pelajar kena ingat tanda pola dan juga logo agensi. Banyak tapi cikgu rasa pelajar boleh ingat sebab masa amali kertas 2 mm -hmm. memang benda ni ulang-ulang. Okey tak mungkin tak ingat okey kita tengok pada soalan rajah 3 menunjukkan logo agensi yang membantu pembangunan usahawan okey kita tengok logo pun dah ada jawapan dia kan ya, betul. cuma nak tahu apa nama dia okey Kak sini siapa boleh tolong bantu jawab siapa boleh bantu sementara silakan okey sementara Ah sementara tak uh, turn on mikrofon. Ha, uh, on mikrofon. Ha. ha, Terkejut dia. Silakan. Okay. Okay. Jawapan dia? Uh, jawapan dia. Small Medium Enterprise Development Bank Berhad. Okey. Kita, Kita tengok jawapan dia. Eh? Okey, betul. Betul. Small Terima kasih, Samantha. Medium Enterprise Development Bank Berhad. Satu markah saja. Satu Kalau markah. salah saja, kosong. Jadi tak so boleh kena dirugikan hati -hati. di situ. Hati -hati. Ya. Okey. Okey, seterusnya kita ke soalan nombor 4. Okey, ini adalah soalan berbentuk langkah-langkah uh, ataupun urutan. Okey, pelajar hmm. kena ingat. Okey, antara um, bab yang bertanyakan pasal langkah-langkah atau urutan ni, hmm. okey. Dalam tingkat tempat, um, langkah menyelesaikan masalah. Okey, langkah menyediakan bajet. Okey, proses pencernaan dan penyerapan. Okey, dan juga prosedur memulakan perniagaan. Macam soalan sebelah ni adalah soalan daripada keusahawanan lah, perniagaan. Okey, kita bacakan soalan. Rajah empat di bawah menunjukkan carta alir bagi prosedur memulakan perniagaan. Okey, lengkapkan carta alir itu. Okey. Yang pertama, dia dah kan? Okey. Yang kedua, tiga dan empat okay, memerlukan jawapan. Okey, siapa boleh tolong cikgu? Siapa cik? boleh tolong? Nabil yang baru muncul nak jawab ah, ke? Silakan, Nabil. Jangan lupa buka fungsi mikrofonnya. Okay. ya. Okey, siapa nak jawab? Silakan, Nabil. Selepas membuat perancangan, apakah langkah seterusnya? Okey. Siapa nak jawab? Ha, cuba Daniel. Nabil tadi suaranya tidak kedengaran. Ha, cuba Daniel. Daniel ha, boleh. Tadi ha, biasa. Daniel boleh bantu. Ha, nombor satu boleh. Ya, teruskan. Nombor satu mendapatkan perniagaan. Ya. Nombor dua memohon lesen penegaan. Ya. Nombor tiga mendapatkan modal penegaan. Okey. Ya. Kasih Nabil. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey betul eh yeah. mendaftarkan, mendaftarkan perniagaan yeah. dan rancang kita daftar. Okey yang ketiga memohon lesen perniagaan. Okey bukan boleh main pacak je. Mm -hmm. Okey dan akhir sekali mendapatkan modal perniagaan. perniagaan. Okay, betul jawapannya. Ha Daniel masa PKP dia ada buat bisnes. Ya. Yeah. Cuba tanya bisnes apa. Bagus ah, kerakan-kerakan kita. Boleh beritahu tak bisnes apa? nak kongsikan bisnes ha, apa yang, yang dia lakukan. Yuk. Ha, bisnes apa? jual air. Jual air. air. Okey. Alright. Okey, kita pergi ke soalan seterusnya. Okey, soalan uh, nombor lima ni, okey, dia lebih kepada pet, bentuk peta pokok. Tahu kan bentuk peta pokok macam mana? Okey, dia macam pokoklah. Mm ha, -hmm. dia akan beranak pinak kan? Okey. Selalunya soalan yang akan ditanyakan um, termasuklah dalam uh, bab sumber manusia dan bukan sumber manusia, okey klasifikasi fabrik, klasifikasi nutrien dan juga bab penyajian makanan tingkatan 5. Okey, sebelum tu cikgu nak tunjukkan okey, ini adalah okey jenis-jenis um Pastri. pastry. Pastry, okay. yeah. okey. Okey, di sini adalah um cream puff. Okay, ini adalah tart buah dan ini adalah baklava. Mm -hmm. Pernah rasa tak sebelum ni? Saya baklava pernah rasa. Yang lain-lain tu setiap hari rasa setiap hari rasa. <laughs> Okey, kita nak tengok eh. Mhm. Mm Okey. Kita tengok soalan dulu. Okey, rajah 5 menunjukkan car carta klasifikasi sebahagian pastry. Okey, pastry ni sebenarnya banyak jenis. Yeah. Kita panggil pastry pastry, pastry, pastry. Mm -hmm. Tapi sebenarnya dia banyak jenis. Okey, kat sini dia cakap X ni apa nama jenis pastry dia tak berbahan macam dekat gambar ni. Mm -hmm. Okey, cream puff tu dia dan juga baklava, okey. Semua ada kat sini contoh dia. Okey, soalan dia berdasarkan rajah 5, okey, nyatakan pastry tersebut. Okey. Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Silakan Daniel. Oh, Daniel Baik. aktif sungguh hari ini. Okey, teruskan. X pastri rapu. X pastri rapo. Y. Y pastri shoe. Shoe. Z. Z pastri filo. Pastri filo. Okey, kita tengok jawapan ah, dia. Betul ke jawapan Daniel? Okey, betul. Pastri rapo. Okey, pastri shoe dan juga pastri filo. filo. Okey. Kalau orang biasa ni cikgu, pastri je semua. Janji sedap. Betul. Ha. Okey. Okey, kita masuk ke contoh soalan enam. Okey. Ini lebih kepada uh, dia akan bertanya lebih kepada ciri-ciri. Yeah. Okey, ciri-ciri uh, selalunya uh, dia akan sentuh topik uh, macam ciri fabrik, ciri usahawan, kriteria pemilihan sayur, daging dan ikan ok dan juga ciri hasil masakan. Semua ni cover bab tingkatan 4. Okey, kalau kita tengok sini ni rasa rasa ni ciri apa? Ciri ciri, ciri fabrik cikgu ya? Betul. Ciri fabrik. Lah, ciri fabrik. Okey. Rasa rasa fabrik apa? Baju seragam sekolah. Seragam sekolah. Hmm. Kita Selamat. selalu pakai fabrik apa? Apa namanya? Saya Aduh. nak minta bantuanlah. Ah, minta bantuan. <laughs> minta bantuan. Okey, Najihah boleh. Najihah? Najihah boleh tolong Nisa. Ha, apa kan ciri fabric? pakaian sekolah ha. seperti yang kita lihat di sekolah. Fabric apa dia pakai? Najihah? Ha. Siapa boleh tolong Najihah? Saya minta Pak Iza. Silakan Pak Iza. Okey, Pak apa dia? mudah bernyok mm -hmm. dia pengalir haba. Okey. Ha kita lihat. Kita tanya ciri tapi dia bagi jawapan. Tak apalah. <laughs> Okey. So selalunya uh, baju sekolah uh, kita guna uh, fabric cotton. Sebab cotton. kenapa cotton? Sebab so, cikgu tunjukkan jawapan ni. Yeah. Kenapa cotton? Macam saya pakai cotton bagi saya. Tadi Pak, Iza bagi, tahu saya. Tadi <laughs> Pak Iza bagi tahu saya sebab dia tak panas. Betul tak panas. Lagi yeah. selesa. Selesa. Lagi satu agak-agak mudah gosok. Mudah gosok. Mudah gosok. Ke ya, betul ke tidak? Mudah renyuk. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey, berdasarkan rajah 6 nyatakan ciri-ciri fabrik itu. Okey, selesai. Betul? Ya. Okey, mudah renyuk betul. Ya. Dan pengalih haba yang baik. Dekat-dekatlah yang ya, dekat -dekat tadi dekat. Okey, dekatlah tak panas tadi tu. So sebenarnya kalau kita tak tahu jawapan pun mm -hmm. kita tahu sebab kita pernah pakai. Pakai. Ya. Okay. Terima kasih Faiza tolong Nisa jawab tadi. <laughs> Okey, jawap apa markah? tiga markah. Senang mm -hmm. tak? Senang. Senang, kan? Mm -mm. Itu pun pelajar ambil mudah. Yeah. Okey, kita pergi ke soalan tujuh. Okey. Soalan tujuh ni, okey. Dia lebih kepada bab masakan dan juga jahitan lah. Mm -hmm. Okey. Um, antara uh, bab yang disentuh seperti bab jahitan, tingkatan empat, bab masakan, uh, selalunya haba kering dan juga haba lembab lah. Okey, kita terus kepada soalan. Okey. Rajah tujuh menunjukkan pola badan hadapan. Okey, hari tu ada kan belajar pola hadap uh, badan hadapan dekat program akhir hari tu tak silap. Ya. Okey. So ini adalah pola badan hadapan. Okey, dia tanya, okey, berdasarkan rajah tujuh, okey, nyatakan dua kaedah untuk memindahkan tanda pola X ke fabrik X dekat sini. Okey. Hmm. Pelajar semua tahu x ni adalah garisan pemadan. Agak-agak ni -agak, satu tak? Untuk apa garisan pemadan? Saya tak pasti cikgu tak tapi pasti, nampaknya cikgu. seperti bahagian seperti... leher je. Ya bahagian leher. Ya. Dan sebenarnya x ni adalah uh, apa? Tanda um, tanda tengah bukan cikgu. Tanda Aduh, okey. <laughs> tak apalah kita teruskan soalan dulu. Okey. Okey, berdasarkan raja tujuh, nyatakan dua kaedah untuk memindahkan tanda pola X ke fabrik. Okey. Raja boleh bantu cikgu? Ada nak jawab? Siapa yang belum jawab Silakan lagi? Silakan Najihah. Ha, Najihah. angkat tangan. Okey. Najihah boleh cakap kuat sikit ya? Hmm. Tak dengar Najihah. <laughs> Okey, kita tengok jawapan. Yeah. Okey, yang pertama kapur, kapur tukang jahit. Kapur yang tadi sebut kapur. Okey, yeah. kapur tukang jahit, rasa tak tak kapur tukang jahit yang kala-kala tu? Yang bentuk segi tiga tu ah, cikgu ya. Yang bentuk ah. macam PR ah, segi tiga tu. Okey, yang kedua roda surih dan kertas karbon. Maksudnya yeah. ada dua kaedah untuk pindahkan tanda pola ni ke atas fabrik yang kita nak jahit. Mm -hmm. Okey, kat situ kita boleh dapat dua markah. Marka. Okay, setakat ni faham tak semua? Setakat ni semua okey. Okey nampak macam ha. selesai, okey. Macam okey. Okey. Okey, contoh soalan lapan. Okey, ini senang sebenarnya tapi uh -huh. pelajar ambil mudahlah sebab uh -huh. dia menggunakan kalkulator. Mhm. Uh -huh. Okey, antara um, soalan yang ditanyakan adalah seperti uh, ukuran pola. BMI indeks jisim badanlah. Uh -huh. Okey kita nak ukur sama ada dia um, obes atau tidak. Yeah. Okey, RDE, okey pengiraan nilai tenaga makanan dan juga kos pengeluaran. Okey, dan pelajar wajib ingat dan hafal rumus atau formula tersebut. Okey. Okey kita tengok soalan. Okey, jadual 8 menunjukkan kos bahan kos upah dan kos sampingan bagi menghasilkan 10 helai rompi. Okey. Dia ada tunjukkan di sini kos bahan 250, kos upah 90, kos sampingan RM60. Okey, apa kehendak soalan dia? Berdasarkan jadual 8, hitungkan kos sehelai rompi. Dia nak sehelai rompi dekat sini dia cakap 10 helai 10 helai. Okey, dia nak dapatkan kos sehelai ropi. Okey. Jom kita suruh kawan-kawan kita ni kira. Ha, Okey, tengok jawapan mereka. Dah kira dah. Dah kira awal, -awal dah. Okey. Kita nak dengar suara Nabil lah. Nabil. Boleh tak Nabil? Boleh tak? Cuba on. Masih Allah. tidak keluar <tid> suara. Okey, siapa boleh? Sara Sara cuba bagi cikgu rumus macam mana nak kira kos pengeluaran. Uh -huh. Rumusnya Sara. Ha rumus apa dia Sara? Uh, rumus dia. Kos kuat sikit. Pengeluaran, kos pengeluaran tambah ya. dengan kos bahan. Ya. tambah dengan kos pak. Ya. tambah dengan kos Okey betul. Okey. Okey. Dekat sini cikgu tulis 10 helai lah sebab yeah. pertanyaan dia 10 helai. Okey. Kos bahan campur kos upah campur kos sampingan. Itu dia punya rumus atau formula dia. Okey. Siapa nak tahu cikgu um, kiraan, untuk kiraan, untuk ha, kiraan untuk sehelai rompi? Kiraan untuk sehelai. Kiraan untuk sehelai rompi. Faiza? Faiza silakan. Faiza okay. pun cakap kuat sikit ya Faiza. Kuat sikit Faiza. Kiraan dia. Sikit, um. ya, 40, macam ke Faizah? Jawapannya jawapan macam mana boleh dapat 40? Semua, tambah, tambah semua. Tambah semua. Ha, Tergantunglah. Ah ha, tergantung. <laughs> <laughs> Okey, kita terus ke jawapanlah. Mm -hmm, tak okay. apa. Okey, macam ni kita nak kira. Okey, setelah kita campur semua kos bahan, kos upah, kos sampingan 400 kita bahagi dengan Sepuluh. 10 sebab kita nak dapatkan harga sehelai mm -hmm. rompi. Sebab Senang, harga dinyatakan kan? tadi untuk 10 helai. Yeah. Yang penting baca, baca soalan, soalan dengan teliti. Ya yeah, betul. Okey. Mudah kan? Mm -hmm. Bukan Udah. ada soalan susah pun. Ya. Yeah. Tambah tolak bahagi je. Mm hmm. Alright? situ je kita dapat 4 markah. Okay. Oh, puan juga ya untuk soalan ni cikgu. <laughs> Okey, kita tengok soalan seterusnya. Oh, rasanya dah habis dah. Okey, bahagian B. Settle bahagian A, kita masuk bahagian B. Okey, cikgu terangkan tadi. Bahagian B dia ada empat soalan. Okey, selalunya soalan dia dua soalan bermaklumat. Okey, dia ada bagi maklumat. Mm -hmm. Dan dua soalan bergambar. Dia akan bagi gambar rangsanganlah untuk kita jawab. Okey, yeah. Okay, dan gambar dengan maklumat tu bukan saya sahaja dia bagi. Dia bagi tu pun ada jawapan dia dekat situ. Okey. So pelajar kena baca dan fahamkan soalan. Okey, markah yang diperuntukkan 50 markah. Okey, 90 minit. Banyak masa tu. Satu soalan dalam 20 ke 23 minit? Ya. Okey. Dan kena jawab semua soalan. Tak boleh tinggal-tinggal. Ah -tinggal. ha, tapi selalunya dong suka tinggal. Okey, so rugi sebab setiap soalan tu ada 10 hingga 15 markah. Ha. Bahagian Sebab B kat sini kalau kita nak cari 40 markah ya. tu dekat sini boleh. Betul? Okey. Kita tengok soalan yang pertama. Okey, soalan pertama ni jenis aplikasi. Maksudnya kita tahu dan kita faham. Okey. Soalnya dia akan tanyakan tentang faktor-faktor. Okey, kita baca soalan. Okey, contoh soalan satu. Okey, rajah satu adalah maklumat tentang majlis perpisahan rakan sekelas lima dedikasi. Ha, yang ini lima dedikasi Ya. Okey, hadi yang dikendalikan oleh AJK tingkatan. Okey, ini adalah rangsangan dia lah. Okey. Tarikh 23 Januari 2021, masa 2 petang hingga 4 petang, tempat restoran Chicken King, kehadiran semua murid lima dedikasi, pakaian casual dan sopan dan bayaran RM20 seorang. Okey. Kita tengok soalan dia. Berdasarkan maklumat yang diberi dekat atas ni, okey, terangkan faktor-faktor yang mempengaruhi perancangan menu bagi jamuan itu. Okey, dekat sini dia dah tanyakan faktor-faktor yang mempengaruhi perancangan menu. Mm -hmm. So dia nak itulah untuk jawapan dia lah. So macam mana kita nak ambil jawapan daripada rangsangan yang diberi. Okey. Mm eh. -hmm. Okey, okay. okay, yang pertama kena pasti kehendak soalan. Apa dia kehendak soalan dia? Okey. Majlis perpisahan, rakan sekelas, lima dedikasi. Okey, yang kedua Okay, langkah dua, kaitkan penyataan dengan faktor yang bersesuaian. Okay, dekat sini ada faktor dia, tersembunyi. Ya. Okay. Yang ketiga, tengok wajar markah dia. Uh -huh. Sepuluh markah. Okay, kita tengok berapa faktor kat sini, kita dapat tahu berapa markah. Okay. Dan yang keempat, bina kotak atau ruang jawapan supaya uh, memudahkan uh, murid menjawab ya. uh, dan senang pemeriksa nak menanda. Okey, sebelum tu sebelum kita tengok jawapan dia. Okey, cikgu nak tanyakan a berapa faktor yang pelajar kita dapat lihat daripada rangsangan hmm. ini. Beritahu berapa aa, je dahulu. Cikgu nak tanya seorang-seoranglah. Okey, Takif boleh beritahu tak apa dia? Satu, saja. Satu aa, je. Ah, tujuan saja. Tak dengar. Tujuan saja. Tujuan sajian, tujuan. betul. Okey, terima kasih. Okey, tujuan sajian dia apa? Okay, tujuan boleh sajian jawab? dia apa? Samantha? Majlis. Boleh. Okey, takik. Tujuan Majlis sajian dia apa? Makan si adalah Okey, betul. Bumi. Tujuan sajian dia ini yang pertama. Mhm. Uh -huh. Faktor yang pertama, okey. Okey, kita nak tengok faktor yang kedua, yang pelajar dapat lihat daripada rangsangan ni. Okey, Najihah boleh tolong? Baik, eh, tak bergerak juga tersekat di situ. <laughs> tersekat di situ. Tak mengapa cikgu, kita teruskan faktor kedua. Okay, faktor yang kedua hmm. adalah sumber. Okay, sumber. Kita nak buat jamuan tapi dari yeah. mana kita nak dapatkan sumber. Yeah. Okey, kita dapat tengok kat sini. RM20 seorang. Betul? Hmm. Kita nak buat jamuan pemisahan, kena ada sumber. So ini adalah faktor yang kedua. Kedua. Okey, faktor yang ketiga, siapa nak tolong? Siapa tadi yang tersekat? Faiza. Faiza. Okey, faktor yang ketiga apa Faiza? Siapa-siapa boleh tolong? Faktor Sementar. yang ketiga. Samantha tahu jawapannya. Faktor yang ketiga. Kita dah ada satu dengan dua. Yang ketiga. Hmm. Ada ah, boleh? mungkin kita akan kembali dengan rakan-rakan kita sebentar <laughs> lagi. Mungkin cikgu Okey. boleh terus kongsikan. Right. Faktor yang pertama tadi, uh, Dania dah jawab. Majlis perpisahan adalah majlis tidak formal, Cikgu, ya? Ya, yeah, betul. Yang kedua sumbernya? Adalah bayaran RM20 seorang. Okey. Yang ketiga, apa dia, Cikgu? Yang ketiga adalah bilangan uh, tetamu. Bilangan tetamu. Nisa boleh beritahu tak berapa bilangan tetamu? Semua murid, Cikgu. Berapa yeah. murid itu dia, dia tak, tidak dia, nyatakan. Dia, dia tak cakap bilangan. Yeah. Okey, dekat C ni. Semua murid Semua lima murid dedikasi. Lima dedikasi. Okey. Hmm. Ah, dah okey dah. Okey. Yang keempat, siapa yang boleh bagikan keempat, faktor yang keempat? Faktor keempat. Faktor keempat. Ah, tak dapat lagi. Okey, oh, tak apa. Ah, Saya cuba jawablah cikgu ya. Okay. Saya cuba jawab. Yang keempat faktornya mungkin hmm, uh, waktu, waktu zaman tu diadakan waktu. Ya. Hmm. Mungkin itu akan mempengaruhi apa yang kita akan makan pada waktu tersebut. Kurang Salah. Ya. <laughs> Okey, uh, seterusnya ialah. Lah. Yeah. Okey, cikgu bagi ya. Mm -hmm. Okey, kegemaran. Kegemaran murid kegemaran, lima Dedikasi. Selalunya mm. remaja dia suka makan apa? Makan makanan mm. segera cikgu. Segera. Sebab tu dia pergi jamuan dekat restoran Cik segera. segera. Yeah. So selalunya makan segera apa selalunya remaja? Biasalah ayam. Ayam goreng, aa, burger. Apa -apa burger dan semualah kentang. Okey. Yeah. Itu adalah faktor yang keempat, kegemaran. Mm -hmm. Okey dan hmm. faktor yang kelima faktor yang kelima mungkin ha. pada tarikh cikgu hari minggu bukan ya? bukan macam mana Tari. ni semua jawapan saya salah <laughs> ni okay. tak boleh ambil SPM <laughs> saya sendiri. ni okey kita terus kepada jawapan ya? eh yeah, sebab kita dah dapat empat faktor mm -hmm. boleh nampak kat sini senang kan sebenarnya ah ha, sebenarnya kita semua ada di situ kita faktor daripada rangsangan yang diberi yeah. okey kita tengok jawapan dia okey tadi kita dah baca uh, kita dah tujuan tujuan okey pilihan mm hmm sumber kegemaran lagi satu tadi keperluan, keperluan. okey dah senaraikan faktor dekat kotak jawapan kita just bagi keterangan keterangan mm -hmm. tu kita ambil daripada rangsangan tersebut daripada rangsangan baik so kita tengok tadi mm hmm eh okay, markah ada 10 ya yeah kita punya faktor ada berapa? Lima. Lima. Jadi setiap satu tu satu dua markah. keterangan. Satu, satu, satu faktor satu keterangan. keterangan. Lima faktor lima keterangan. Cukup Jadi tak sepuluh markah? markah. Okey, senang yang penting tak? perhatikan betul-betul soalan ya. Tak sangat yang diberi InsyaAllah senang nak menjawabnya ya, Saya betul. pun tadi agak-agak je. Adalah sedikit-sedikit yang kena tu kan. Hmm. Harap dapatlah markah Dan diharapkan penonton di rumah pun Masih kekal mengikuti pembelajaran kita Sama-sama buat aktiviti dan buat soalan di rumah Baiklah kita akan berehat sebentar Jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini Didik TV KPM TV KPM kekal fokus di road to success SPM 2020 di mana hari ini kita mengulang kaji uh, sains rumah tangga kertas 1. Sebelum tu ni nak ingatkan sekali lagi jangan lupa kekal menjaga SOP di mana saja anda berada cuci tangan dengan kerap jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter dan pakai pelitup muka di mana saja anda berada sanitasi tangan anda apabila Perlu Baiklah Cikgu, tadi kita sudah pun merangkumi soalan-soalan bahagian, bahagian A dan kita telah masuk bahagian B e. dan kita telah jawab beberapa soalan. Apa yang disalah salah tu, jangan ikut ya, ambil hmm. yang betul saja. Jangan, jangan lupa untuk ambil nota mengenai kita punya ulang kaji pada hari ini. Silakan betul. Cikgu, seterusnya. Okey, seterusnya kita masuk soalan kedua bahagian B. Yeah. Okey. ini adalah soalan berbentuk penilaian. penilaian. Maksudnya dia ada bagi dua gambar maksudnya kita kena banding bezakan dia dan pilih mana yang terbaik okey kita tengok soalan okey maklumat di bawah adalah tentang encik Zainal yang ingin membeli sebuah rumah idamannya okey rajah di bawah menunjukkan dua iklan rumah okey sebelum tu kita tengok keterangan untuk encik Zainal okey encik Zainal bekerja sebagai doktor Okey, gaji Encik Zainal RM10,000. Okey, mempunyai seorang isteri dan empat orang anak yang masih bersekolah. Uh -huh. Okey, dan bapanya juga aa, tinggal bersamanya okay, yang sedang sakit. Okey, ini adalah keterangan pasal keluarga Encik Zainal. Uh -huh. Okey, kita tengok rangsangan gambar. Di sini dia, dia bagi dua iklan rumah. Okey, satu taman kenanga, satu taman anggri. Okey, kita tengok ke keterangan untuk Taman Kenanga. Okey, banglo setingkat. Okey, 4 bilik dan 3 bilik air. Okey. Bayaran bulanan rumah RM2000. Okey, dan infrastruktur yang ada berdekatan dengan rumah adalah seperti sekolah, kedai, balai polis, hospital dan taman rekreasi yang jaraknya 3 km sahaja. Okey, kita tengok rangsangan untuk Taman Anggrek. Okey, banglo dua tingkat. Lima bilik tidur dan tiga bilik air. Okey, bayaran bulanan RM3,000. Okey, mahal sikitlah daripada Taman Kenanga. Yeah. Okey, dan infrastruktur yang ada berdekatan rumah, pasar raya dan juga balai bomba. bomba. Tapi jarak dia pun jauh sikit, ya, 8, 8 kilometer. Meter. Ya. Okey, ditanyakan soalan, kita tengok soalan dia. Berdasarkan maklumat pada rajah itu, terangkan faktor pemilihan tempat kediaman yang perlu dipertimbangkan oleh Encik Zainal. Zainal. Okay, dia punya proses dia sama juga macam soalan satu tadi. Ya. Okay. Yang pertama, kita oh, sekejap. kena pasti kehendak soalan. Kehendak soalan, soalan dia ini. nak apa? Faktor pemilihan tempat dia marke okay, praja boleh gariskanlah okey jangan hmm. segan untuk menggaris okey yang kedua hmm. kenal pasti faktor yang berkaitan okey dekat sini dah ada dah hmm. faktor dia tersembunyi ha, kena ha. cari okey yang ketiga lihat wajaran markah 12 markah 12 okey oleh sebab perbandingan dia banyak sikitlah okey dan yang keempat sama juga macam tadi bina kotak atau ruang ruang jawapan. jawapan. Okey. Pelajar kita pun dah kembali. Ya. Okey, tak sabar-sabar rasanya. Tak sabar cikgu nak bertanya. Diharapkan <laughs> okay. rakan-rakan kita dah bersedia. Sama macam tadi, cikgu nak tanyakan faktor. Okey. Okay. Boleh tak siapa-siapa bagi tahu satu faktor daripada rangsangan yang diberikan? Faktor siapa boleh? Untuk, uh, apa Cik Zainal memilih. Uh, Cik Zainal. Uh, silakan. Siapa? Nabil ya tadi angkat tangan. Siapa tadi? Nabil ya. Uh, jangan lupa. Okay, nabil buka mikrofonnya. Tak ha. kuasa. Ha. Ya, ah, dengar suara Nabil. Okey, satu faktor <laughs> Nabil. Faktor pertama satu keperluan. Keperluan. Okey, terima kasih Nabil. Terima kasih. Dengar apa okay. suara Nabil ya. Keperluan. Suara emas ni dari tadi tak keluar Itulah. cikgu okay. akhirnya. Okay. Baiklah, terima kasih. Okey, keperluan. Okey, kita tengok keperluan Encik Zainal dekat mana keperluan dia? Isteri dengan empat orang anak dan bapa Bapanya. yang tinggal bersamanya ya. yang sakit okey key okay, faktor yang kedua siapa boleh bagi siapa faktor yang kedua siapa boleh jawab faktor kedua siapa Samantha silakan Samantha. ah uh, pendapatan Pendapatan. pendapatan. Okay, terima kasih Samantha. Terima kasih Samantha kerana <laughs> tidak lupa turn on mikrofon kali ini. Okey, pendapatan kita Encik Zainal gaji dia RM10,000. Ini faktor yang kedua. Okey, faktor yang ketiga. Apa dia? Siapa Angkat ha, tangan tolong? siapa nak jawab? Siapa boleh ha, jawab cepat, faktor cepat. ketiga? dapat E tak? Nadia. Eh, Nadia pula. Daniel. Maaf Daniel, siapa pula okay, Nadia. Daniel. Top scorer kita. Silakan. Okey infrastruktur Infrastruktur Infrastruktur. Nisa boleh tahu tak mana infrastruktur dia? dia? Dekat kejap saya cuba celing celing dekat hospital? Ah ha, dekat sinilah. Ha sekolah. Kan, sekolah ya. dengan dekat sini kan? Ya. Alright, itu adalah faktor dia. Okey. Hmm. Cukup tiga faktor sebab setiap faktor satu keterangan kita ada dua gambar. Hmm. So 6 campur 6 jadi 12, 12 markah. markah. Kita tengok jawapan dia. Ya. Okey. Dia kena ada untuk Taman Kenanga dan juga Taman Anggeri. Mm -hmm. Dan kita kena pastikan ya untuk aa, untuk jawab dengan betul. Okey, faktor dia mesti sama kedua-dua belah. Jangan ke pulang sini, pendapatan ke atas. Yeah infrastruktur tu kat sini dia tak sama dia kena sama kiri kanan sama. keperluan sebab kita nak keperluan. bandingkan ya betul okey keperluan okey memenuhi keperluan encik Zainal sebab dia mempunyai ayah yang sakit dan tidak sesuai berada di tingkat atas, atas. okey untuk taman Angri okey ya rumah banglo dua tingkat tadi itu, okey tidak memenuhi keperluan encik Zainal kerana ayahnya yang sakit dan tidak sesuai tinggal di tingkat Gak atas. Kerana atas. rumah yang pertama tu dia setingkat je. Ya, dia setingkat ya. saja. Sebab kita pun dah dapat macam dah tahu je mana rumah dia nak pilih kan. Okey, ya. kita tengok pada faktor yang seterusnya, iaitu okay, pendapatan. Mhm. Okey. Kita buat satu keterangan dekat Taman Kenanga, satu dekat Taman Anggrek. Okey, jawapan dia sesuai dengan pendapatan Encik Zainal kerana mampu membayar ansuran rumah. Okey, asur rumah dia RM2,000 setengah. Lajin Cik Zana RM10,000. Mampu yeah. kan? Okey, untuk yang tamak anggrek tidak sesuai kerana asur rumah mahal dan Encik mempunyai tanggungan yang, ramai. ramai. Inilah termasuk anak isteri dia yeah. tadi dengan empat orang anak dia bersekolah dan bapanya yang sakit. Maybe kos yeah. untuk rawatan tu tinggilah. Ya. Yeah. Okey. Okey kita masuk faktor yang ketiga infrastruktur. Okey. Kita dah tengok tadi Okey, Taman Kenanga dengan Taman Anggrek infrastruktur macam mana? Ya. Yeah. Okey, kemudahan dekat Taman Kenanga kemudahan dia banyak betul tak? Betul. Ada sekolah, ada hospital, ada balai dan je juga dekat 3 km tak silap mm -hmm. tadi. Okey. Manakala Taman Anggrek infrastruktur dia kurang, ada dua kan tadi. Mm -hmm. Dan jauh. Ah 8 km tadi jaraknya. Okey. Jadi di sini dah dapat 12 markah. Ya, yeah. 1 2 3 4 5 6 sama ke darab 2 12 12 markah. markah. senang tak ha, setakat senang ni okey kan? ya kawan-kawan semua, semua senang kan nak skor? boleh kan dapat full mark boleh as mental bagi thumbs up senang okay. ni <laughs> alright okey okey lepas tu soalan kedua ni dia selalu akan bertanyakan. Mm hmm uh, kita uh, dia tanyakan uh, kita pilih mana yang paling sesuai dengan keluarga encik Zainal ya yeah. Okey sebab dia ada bagi dua gambar yang berbeza kan dia suruh kita pilih untuk keluarga Encik Zainal berdasarkan alasan yang diberi. So jawapan dia apa? Agak-agak siapa Taman. boleh bagi jawapan? Taman apa tadi? Taman apa yang sesuai, yang sesuai untuk keluarga Encik Zainal? Sarah? Boleh. Silakan Sarah. Buat sikit. Taman Kenanga. Taman ke? Taman Kenanga. Kenanga. Okey, berdasarkan faktor yang kita dah nilai itu, uh -huh. kita tahu Taman Kenanga adalah yang terbaik. Lebih sesuai. Ya. Okey, senang kan nak pilih sebab uh -huh. faktor dia. Okey. Jangan pula tengok alah gaji RM10,000, RM3,000 boleh bayar <laughs> ni. Kena ambil kira faktor-faktor yang lain. Okey, soalan yang seterusnya. Berikan dua faktor keselesaan tempat kediaman. Selalunya soalan yang seterusnya lepas soalan yang utama tu selalunya dia akan berkaitan dengan tajuk tersebutlah. Mm -hmm. So macam ni dia tanya pasal faktor keselesaan tempat kediaman. Okey, pelajar dah hafal dah. Ada enam faktor keselesaan tempat kediaman, tapi dia minta dua, dua sahaja. sahaja. So kita bagilah mana-mana jawapan. Mm -hmm. Okey. So kita boleh bagi pengudaraan dan juga pencahayaan. Okey, mana-manalah salah satu antara hmm. enam tersebut. Dua markah, satu markah, tiga markah. Okey, yang tadi tu yang faktor berapa? 12. 12 semua sekali? 5. 15. 15, 15 markah. Banyak tau markah. Okey. Ha, okey, okay. okay. rasa-rasa bolehlah semua. Mhm. Okey. Okey, kita masuk soalan uh, jenis um, mencipta ataupun creativity. Okey, ini lebih kepada melakalah. Okey. Koperasi sekolah anda julung kalinya akan mengeluarkan produk berasaskan hasil bijirin. Okey, anda sebagai ahli kelab koperasi sekolah dikehendaki menghasilkan label makanan untuk produk itu. Lag Lakar dan label makanan yang kreatif untuk produk itu yang mengandungi maklumat mengikut peraturan peraturan makanan 1985. Okey. Pun sama juga macam tadi. Okey, yang pertama kita kena pasti kehendak soalan. Apa kehendak soalan dia? Okey, cikgu dah bagi jawapan tadi kan. Okey. Kehendak soalan dia, okey. Label produk. Kena menghasilkan label makanan produk yang berasaskan hasil bijirin. bijirin. Okey. Okey. Langkah kedua, wajaran markah 10 markah. Banyak markah bahagian B ni, okey. Hmm. Sayang kalau kita tak jawab. Okey, dan langkah ketiga kita lakar label dan masukkan maklumat pada label makanan. Okay. Mengikut peraturan-peraturan makanan ya, betul. 1985 yang telah dinyatakan ya. dalam soalan. Itu yang perlu diberi perhatian. Ini kadang-kadang ada kehendak yang uh, spesifik uh, ya, ada betul. di dalam soalan. Okey, so soalan ni kalau kita tak ingat pun, kita tengok label makanan pun kita tahu apa maklumat. Ya, betul dekat Makanan tu betul tak? Mm -mm. Kalau tiba-tiba stuck kan masa jawab soalan kan. Okey. Dekat sini uh, cikgu senaraikan enam uh, maklumat dia. Mm -hmm. Okay, sebenarnya dia ada sembilan. Okay. Tapi cikgu masukkan enam sebab markah ada sepuluh sahaja. markah. Okay, macam mana kita dapat sepuluh markah? Kita tunjuk kat sini. Okay, ini adalah contoh uh, pembungkusan. Lah. Mm -hmm. okay. Terpulang pada pelajar nak buat apa? Kotak ke? Plastik ke apa? Sebab ini adalah soalan berkenaan dengan uh, mencipta, creativity. kreativiti. Okay. Pelajar yeah. boleh meluahkan apa saja idea. Mm. Okey. Cikgu nak tanyakan kepada pelajar. Okey. Apa dia maklumat yang kita perlu tulis pada label? Label. Okey, cuba a uh, bagikan satu. Takib Dia dah angkat tangan dulu cikgu. <laughs> Silakan. Okey. Ah okay. uh, logo logo halal zakim. Logo halal. Logo halal zakim. Okey, logo Halal Jakim. Mana-mana produk makanan kita mesti jumpa logo. Ya betul. Betul uh, Halal Jakim. Okey, kat sini cikgu ada contoh, contoh pembungkusan. Ya. Okey, lepas kita a uh, lakar label, kita labelkan maklumat dia. Logo Halal okay. Jakim. Okey. Ya. Jangan lupa label. Mm -hmm. Okey? Label okay. biarlah jelas ya. Jangan tersorok-tersorok. Betul. betul. Okey. Seterusnya. Seterusnya. Siapa nak jawab maklumat yang kedua? Maklumat yang perlu ada pada pembukusan. Ha. Najihah, silakan. silakan. Ya, jenama. Jenama. Okey, kita tengok jenama. Betul lah jenama kan. Okey. Kita ambil dan kita rasa-rasa dekat mana jenama? Dekat kek sedap kek vanila. Kek sedap. Ya. Yeah. Okey, kita labelkan. Senang kan? Okey. Yang ketiga pula, siapa boleh jawab? Yang ketiga, siapa nak jawab? Maklumat nombor tiga. Silakan, Samantha. Samantha. Komposisi makanan. Komposisi, komposisi makanan. Komposisi makanan. Betul. Okey. Betul. Kita labelkan pada komposisi makanan. Di sini. Alright. Okey, setel tiga, ada lagi tiga lagi. Siapa boleh jawab? Siapa lagi nak jawab? Nombor empat. Nabil, silakan Nabil. Okey, Nabil aktif. Alright, Nabil, apa dia? Tarikh luput. Tarikh luput. Tarikh okay. penting. Lagi Jangan penting, nanti kan? nanti orang beli makanan kita sakit, perut pula ah, cikgu. Betul. Okey, tarikh luput dekat sini. Di bahagian kita atas. Kita boleh saya. labelkan dia. Alright, jangan lupa labelkan. Lukis lawa-lawa lupa labelkan. Yeah. Okey, ke okay, um maklumat yang kelima siapa kelima. boleh tolong Faizan dengan Sarah tak jawab lagi ha ah, silakan Sarah okey kod bar kod bar okey mana kod bar okey dekat, dekat bawah sini kod bar betul okey okay, bagus kawan-kawan kita dan yang akhir sekali. Akhir sekali silakan Faiza berikan oh, jawapan Faizah. anda. Tak sabar Faiza. Okey, apa dia Faiza? Nama, alamat yeah? dia, Nama dan alamat pengeluar. Ya? Apa Nama dan alamat penginap. Ha. Ataupun pengeluar. Ya. Yeah. Okey, kita label -kan. Okey, okay, lengkap kawan-kawan semua. Kita punya label makanan, okey. Mm. Alright. Jadi ini mengikut kendak soalan iaitu uh, maklumat yang perlu ada mengikut peraturan-peraturan makanan 1985 tadi. Ya, betul. Jadi, adik-adik telah menjawab dengan betul. Hmm, betul. Okey, cara pemarkahan dia 10 markah tadi kan. Mm -hmm. Cikgu nak tunjukkan. Okey, lakaran kita lakar je label ni kita dapat satu markah. Hmm. Okey, kita labelkan uh, uh, dalam ni kita dapat satu markah. Kreativiti pada kita punya lakaran satu markah bahasa kita satu markah dan maklumat yang enam tadi enam 1 markah semua so, sekali sepuluh, sepuluh markah. markah mudah lukis label saja dah satu markah cikgu. Ya. lukis bungkusan kosong, dia kosong saja pun dapat satu markah. Wow. Tapi janganlah kosong. Tapi janganlah kosong ya. <laughs> janganlah. Label okay. tu kosong orang hmm. pun tak tahu produk apa yang mereka beli ni. Betul. Jadi lakat dah dapat sepuluh markah kat situ banyak ha, tu. Senang ha. Tokek tu tak apa kalau tak cantik pun mm -hmm, janji betul. faham okey. Mm -hmm. Okey boleh eh. Okey soalan yang keempat. Okey. Uh, ini pun uh, berbentuk a uh, mencipta hmm. ataupun kreativiti, Cikgu tekan kat sini sebab uh, sebab uh, soalan mencipta kreativiti, kreativiti ni dia senang sebab dia ulang-ulang tiga bentuk saja. Tiga bentuk saja ada kita buat label hmm. makanan yang tadi tu. Hmm. Okey uh, pakaian chef ataupun pramusaji. Baik. Macam ni, kat depan kita ni pakai oh, chef. Oh, saya lah abang ni dia tadi oh, beri kat sini contoh tindakan. Okey. Ah, pakaian chef dengan pramusaji dan hmm. yang ketiga, style pakaian. Tiga tu diulang-ulang saja untuk hmm. bahagian kreatif dengan mencipta. Baik. Okey, kita tengok soalan ni. Ya. Puan Siti ingin membuka sebuah restoran di pusat bandar Mutiara. Okey, beliau bercita-cita untuk memajukan sebuah restoran sehingga menjadi terkenal. Bantu puan Siti untuk membuat satu reka bentuk pakaian yang selamat dan sesuai untuk chef di restorannya. Okey, soalan dia lakar dan labelkan. Okey, lakar lagi sama hmm, lukis juga. Okey, pada croqui yang disediakan, croqui ni template lah. Okey, template Okay, kita tengok macam mana Okey kat sini a uh, cikgu bagi tahu uh, a cara-cara nak uh, nak a uh, lukis a uh, pakaian chef ni pada croqui yang disediakan. Selalunya soalan dia akan sediakan croqui. Mhm. Mm Okey so kita gunakan croqui tu macam mana kita nak buat? Kita letak croqui tu di atas kertas kosong dan tekap bahagian luaran saja. Maksudnya kita keliling ni je. Ah. Kita ah uh, koki ni kat atas, mm -mm. kita kosong dekat belakang. Mm -hmm. Kita tekap saja. Bila tekap dekat belakang tu akan keluar bentuk bentuk luaran badan kan? Yeah. Ah, itu adalah hasilnya. Okey, lepas tu lakar reka bentuk pakaian chef yang selamat pada koki yang ditekap. Okey, kita masukkan reka bentuk pakaian. Okey, okay. contoh daripada atas sampai ke bawah. Okey, dah akhir sekali kita labelkan. labelkan. Okey, ni pun mudah. Okey. Kita tengok pada cik abang kita sebelah ya, ni. Ya, cik abang yang dari tadi berdiri ah, tegak saya kata dia tadi nak kan. masakkan Okey. saya sesuatu. Itulah. Okey, kita tengok eh macam mana kita nak labelkan. Kalau cikgu lah ikut kebiasaannya kita label daripada atas ke bawah. Ke bawah. Supaya Baik. mudah tak tertinggal lah. Uh -huh. Okey, mula-mula kita. Okey, ni apa? Sekarang Siapa saja. boleh jawab? Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Ini apa? Apakah itu? Apakah itu? Cepat. Nak dapat A kan? Senang ni nak dapat markah. Ah, senang. Lukis-lukis je. Okey. Silakan Sarah. Silakan Sarah. Apa dia? Topi Chef dia cakap. Topi Chef. Betul kita tengok. cikgu? Topi Chef. Betul. Topi Betul. Chef. Kita jawab Topi Chef. Kita label kan Topi Chef. Mm -hmm. Dan kita bagi ciri dia tinggi dan berlubang di atas seperti abang kita kat sebelah ni. Ya. Alright. Okey, yang kedua, siapa boleh labelkan? Yang kedua, okay, silakan okay. Daniel. Ha, uh, scarf leher. Scarf leher. leher. Okey, kedua scarf leher. Okay. Scarf leher. Lepas tu kita tulis sikit ciri dia, fabric kapas. Supaya apa tadi? Supaya, Supaya dia dia lagi tak? Ah, uh, menyerap peluh. Ah, yeah. menyerap peluh selesa. Okey, betul. Dai. Okey, Nisa pun dah tererah. dah. Okey, yang ketiga apa? Siapa boleh jawab Siapa ketiga? Siapa okay, ya, boleh jawab? Okey, Nabil. Nabil. Ya, Aktif betul dia sejak-sejak okay. Sejak dia comeback <laughs> ni, cikgu. tak sabar. Okey, Nabil. Silakan. Baju chef. Baju chef, betul. Okey, baju chef berlengan panjang, warna putih. Seperti pada patung kat sebelah ni. Okey, next. Siapa boleh jawab? Ni apa? Silakan Najihah. Okey, Najihah. Ya. Kuat sikit. Apron. Apron. Okey, betul apron. Apron. Tulis itu, fabrik kapas gelap. Okey. Okey, seterusnya. Seterusnya, siapa nak siapa jawab? Samantha. boleh? Samantha, okay. silakan. Samantha. Seluar panjang. Seluar panjang. panjang. Okey, kita bagi dia ciri dia, fabrik kapas tebal. Okey, yang akhir sekali apa dia? Akhir siapa sekali, boleh siapa jawab? boleh jawab? Faiza. Manis je Faiza tersenyum tersenyum. Tahu ke jawapannya Faiza? Ah, ha, Faiza apa dia? Kasut. Kasut. Betul. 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 Alright. Ya. Yeah. Okey, kita tengok. Kasut bertutup, ciri dia bertapak getah. Bertapak untuk getah. memastikan daripada tegak lincir. Tegak lincir di dapur. Okey, okay. untuk alakaran sama hmm. juga macam label tadi yeah. tak ada keperluan untuk kita mewarna mm -hmm. tapi kalau kita nak cakap warna dia kita just bagi tahu warna hitam warna dan gelap. warna lain-lain yeah. so tak perlu lah. kalau mm -hmm. nak kalau nak color pun pakai pensel pun boleh Betul. Yeah. okey so jawapan dia kita dah ada lengkap okey mm -hmm. sama juga macam patung ni okey kalau macam ni lah jawab kan rakan-rakan semua confirm hmm. bahagian tadi A Penuh, bagian ya. B mesti full. Saya pun sebenarnya macam kenal baju ni, macam baju adik. Saya belajar jadi peramu saji. Oh, ya ha, ke? Okay. macam ni okay. lah rupanya ya. Alright. Okey, seterusnya soalan yang anak soalan dia, dia mesti mm -hmm. berkaitan. Okey, nyatakan empat kepentingan menjaga kebersihan diri dalam penyediaan makanan bagi pengendali makanan. Okey, kita teruskan jawapan dia. Okay, yang pertama meningkatkan diri pekerja, keyakinan diri pekerja, mm -hmm. kepuasan kepada pelanggan, meningkatkan pendapatan syarikat dan akhir sekali pencegahan daripada pelbagai jenis penyakit. So kita akan dapat empat Mark Mark markah. Uh. Alright. Okey, selesailah sudah kita punya latih topi am um, SRT. Okey. Takat ni okey ya? Semua kawan-kawan semua mengikuti soalan-soalan latih to be. Ha, Thumbs up Allah. semua. Thumbs okay. up semua. Yang di rumah pun diharap mengikuti. Yeah. Alright. Okey. Um, cikgu nak bagi tips lah ha, sedikit. Silakan cikgu. Uh, untuk paper yang tak akhir bagi mereka ni. Ini paper tak akhir ni. Memang mm -hmm. tinggal selai je baju dia kat rumah kan. Ya. Yeah. Okey. Seminggu sebelum perpisaan ataupun beberapa hari sebelum perpisaan. Mm -hmm. Okey. Cikgu rasa buku teks tu dah boleh tolak tepi kot. Okey kita mm. mas, uh, hafal nota je dengan kata kunci. Macam faktor-faktor tadi kan. Mm -hmm. Faktor-faktor, okey ciri-ciri. Mm -hmm. Um baju chef tu nak label apa? Label label makanan tu apa? Ingat tu je. Ulang-ulang mm -hmm. latih tubi tu baca balik. Okey, sehari sebelum peperiksaan, okey pastikan alat tulis dibawa lengkap. Macam kalkulator jangan tinggal. Ya. Yeah. Okey pen pencil dan sebagainya cikgu nak ingatkan aa, tolong aa, bila tulis tu pekat sikit especially dekat bahagian lakaran bahagian takut lakaran. tak nampak ya. okey yang kedua dokumen pengenalan diri bawa ic ya. okey slip semua bawa okey masa dalam dewan peperiksaan tolonglah bertenang tak payah nak gopoh sebab ya. kita ada 2 jam lebih 2 ya. okay. jam 30 minit betul ya. okey yang kedua jangan gopoh semasa baca soalan sebab kita banyak masa baca soalan fahamkan baru kita keluarkan jawapan. Mm -hmm. Okey especially bahagian B banyak mereka di situ. Okey yang ketiga bergerak ke soalan seterusnya kalau kita terlupa tiba-tiba blank kan. Mm -mm. Okey janganlah duduk kat situ kita pergi ke soalan seterusnya. Okey bila dah ingat balik kita undur balik. balik. Okey supaya yeah. tak membazir masa. Okey dah yang akhir sekali macam biasa semak jawapan jangan ada yang ketinggalan dan um, pastikan betul lah sebelum kita hantar pastikan betul betul lah kita puas hati ya. sebelum hantar okey itu sajalah ha, Banyak sebenarnya yang cikgu dah kongsikan. Tapi cikgu, ya. saya pula ada beberapa soalan. Boleh cikgu? Kita ada ada masalah kita berbual dulu cikgu ya. Boleh. Mata pelajaran ni ramai yang rakan-rakan cakap uh, mudah kan. Mereka pun tak apalah, ambil mudahlah. Hmm. Mungkin cikgu boleh kongsikan sesuatu ataupun kata-kata untuk mereka bagi bagi pelajar yang murid-murid yang yang suka nak ambil mudah tak kira lah sama ada kertas peperiksaan sains rumah tangga ha. atau kertas peperiksaan yang lain dia sebenarnya mudah tu um, kalau baca kalau tak baca of course memang tak boleh jawab so ya. so memang kena ulang kaji dan baca ya. sebab um, contoh macam soalan SRT ni dia lebih kepada fakta ya. okey kena ingat dan juga hafal so memang dia punya tips dia memang kena baca ulang-ulang dan ini. banyakkan latihan. Ha uh -huh. insya-Allah kita akan semua akan dapat A lah. InsyaAllah. insya-Allah. Uh. Kawan-kawan semua nak dapat A kan? <laughs> ha senyum senyumnya semua ya yeah, nak dapat A insya-Allah. Nah. Jadi pun kena lah seiring. Mungkin kita boleh uh, berbual dulu dengan kawan-kawan kita. Ha. kenapa tadi saya nampak Sarah yang senyum, uh, Samantha yang angkat tangan tangan dia keluar dekat sarang. <laughs> <laughs> semua ni di di sekolah ke? Ya, semua dekat lab, ha, lab ICT. semua dekat makmal ha. masing-masing ya. Mereka ni semua satu kelas cikgu ya? Ya, satu kelas. Semua Ada satu dua kelas, klas, campurlah. Ada. Ha. Ya, mungkin kawan-kawan boleh berkongsi tips dan saya nak tanya kejap ya. Saya rasa saya nak tanya Nabi lah. <laughs> Nabi tadi dia masuk lambat sikit kan, kita tanya ha. dia. Nabi, dalam banyak-banyak bab atau topik uh, subjek sains rumah tangga ni mana satu topik yang Nabil rasa kacang ni boleh boleh skor ha, atau topik kegemaran lah boleh kongsikan tak Nabil? Ha. Boleh? Ha. Kat, ha. Uh, boleh. Apa rasa-rasa topik atau bahagian yang Nabil rasa senang ni boleh buat ni? Ha. ha, apa Nabil? Ha. Dia pula alamak. Tapi aku jawapan, mungkin Nabil. semua dia suka cikgu. Mungkin dia suka semua. <laughs> jika, jika saya jika suka itu. semua. Macam mana saya nak pilih satu? Susahlah soalan kat ni sangat lagi susah daripada SPM. Ke -ke -ke ha, macam, macam tu ke, kan, Nabil. Rasa-rasa mana yang rasa yang kita telah ulang kaji setakat ni mana Nabil rasa boleh paling boleh confident yakin nak jawab. Pilih je mana-mana tak apa. Haah. Uh -uh. Okey Nabil. Kalau bab tu bab yang tentang logo-logo. Logo-logo. Kenapa ah. ya? Kenapa rasa senang kat situ? So, kalau, dia bukan logo. Dia hmm. macam ada yang mengira tu lah. Mengira. Oh, habis ke ah. matematik ke? Eh, kuranglah kurang lah. Lebih kuranglah. <laughs> Mungkin boleh belajar mengira dengan Dana sebab apa? Dana tadi ada melakukan perniagaan dia, kira duit dia. Ah. ah. Daniel, macam mana? subjek, adakah ambil subjek sains rumah tangga ni membantu Daniel dalam perniagaan? membantu lah juga. Membantu daripada segi apa tu kira duit? Uh, uh. Kira duit ah uh, dia guru cikgu. Bab duit memang suka. Ah uh, <laughs> duit semua orang suka cikgu. Cikgu pun suka. Cikgu pun <laughs> suka. Saya pun suka. <laughs> semua rakyat Malaysia pun suka. Uh, jadi uh, apa uh, apa yang kita belajar pada hari ini mungkin boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian bukan setakat nak jawab soalan peperiksaan saja cikgu kan? Betul. Okey yang lain mungkin boleh kongsikan jika nak tanya. Ah uh, please siapa lagi nak tanya ni cikgu? Ha, Cikgu agak-agak siapa? Kita bertanya saya nak tanya mana bab yang mereka rasa agak sukar? Ha, mungkin daripada tadi ada yang mengenai pola pakaian, menjahit, memasak, nutrisi dan sebagainya. Tak semestinya daripada apa yang kita belajar sepanjang episod ni. Mungkin siapa boleh kongsikan? Samantha boleh kongsikan tak? Dalam banyak-banyak topik kan, mana yang paling sukar Samantha nak jawab? Hmm dia fikir tentang makanan makanan kenapa tak suka makan ke Samantha? suka suka tapi rasa agak suka cikgu macam mana kita nak nak tolong ataupun bantu rakan-rakan uh, kita murid-murid ni untuk tackle bahagian yang mereka paling lemah mm tu senang je banyakkan soalan latihan tubi. latih tubi. supaya mereka biasakan dengan soalan tu hmm. okey banyakkan latih tubi memang tu je Cara tu je caranya latih uh -huh. tubi. Kalau tak berlatih, tidaklah dapat uh, apa yeah. menjawab soalan tersebut. Yang penting yang uh, kita belajar sepanjang hari ini adalah untuk baca soalan dengan teliti, ambil masa, jangan terlalu lama tapi jangan terlalu singkat, ambil masa jawab soalan, yeah. eh jawab soalan, baca soalan, kena yeah. pasti kata kunci yeah. atau kehendak soalan. Kemudian kita tengok soalan-soalan dan markah. Ya. Kalau markah tu banyak mungkin oh banyaklah sikit nak kena ha. jawab. Kalau markah tu sikit mungkin kita dah tahu dah oh banyak ni sahaja yang kita boleh jawab. Ya. Ha, yang lain-lain tu jangan gelak-gelak dulu ya Nisa, kita ada masih lagi. <laughs> kita boleh berbual lagi sedikit lagi masa cikgu. Ya. Ya. Uh, mungkin um, siapa yang nak jawab ya? Uh, Najihah. Nah, Najihah mungkin boleh kongsikan ah uh, last eh tak akhirlah Nisa nak tanya rasa-rasa boleh skor tak untuk Isnin ini 22 Mac ini insya-Allah. Insya-Allah boleh ya. Mm -hmm. ha, jangan lupa untuk ulang kaji ada masa berapa hari lagi cikgu? Ha, tiga Empat hari. Esok last kelas tambahan orang. Ada lagi kelas. Esok ada kelas tambahan mereka yeah. dan jangan lupa tu asas hari Ahad ini ada pecutan akhir. Ha, dengan Wani Keri. Ha, macam mana? Wani Keri? Ya. Yeah. Baiklah, sebelum tu cikgu kata-kata akhir. Untuk seluruh pelajar murid-murid yang akan mengambil kertas peperiksaan sains rumah tangga kertas satu pada Isnin 22 Mac ini. Okey, terima uh, kasih. Kata-kata uh, saya, uh, sebenarnya anda ni memang dah cemerlang. Yeah. Okey, calon yang memang tabah sepanjang musim covid ni. Ya betul cikgu. Banyak rehat, okey, banyak ulang gaji, mm -hmm. banyak apa PDPR dengan cikgu, masa pun panjang. Yeah. Exam pun lambat. So cikgu rasa uh, batch ni memang batch yang istimewa lah bagi cikgu uh, betul. dan cikgu doakan semua boleh menjawab nanti masa peperiksaan mm -hmm. dan insyaAllah lah, okey dengan kerja keras kamu kamu boleh dapat A cemerlang. Boleh dapat A, yakin diri dan batch uh, ini merupakan batch terakhir yang akan menjawab SPM dalam uh, syllabus KBSM cikgu ya. I, uh... KSSM KSSM ha, baiklah rakan-rakan uh, di rumah jangan lupa untuk kekal mengulang kaji tonton episod-episod Road to Success untuk mendapatkan tips uh, ulang kaji, di YouTube dan sebagainya dan kita mendoakan anda semua dapat menjawab dengan tenang dengan ter, apa hatinya terbuka dia macam macam kata apa tak tak tergopoh lah uh, jangan lupa untuk uh, mendapatkan sebanyak markah yang boleh terima kasih kerana menonton selama 1 jam 30 minit bersama saya Nisa. terima kasih cikgu Farhana kasih, dan rakan-rakan dari SMK Sungai Rama semua, terima kasih. Okay. Terima kasih semua kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye. Dede TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam perjuangan buat calon-calon SPM. Saya Fizwani Binti Muhammad Sarkawi merupakan ibu kepada salah seorang calon SPM iaitu Hazwani Umara binti Hazlan. Saya mendoakan semoga anak-anak yang sedang menduduki peperiksaan SPM dikurniakan ketenangan, keselamatan, celik mata hati dan juga diberikan ilham yang bernas ketika menduduki peperiksaan SPM. Banyakkan berdoa kepada Allah agar segala usaha selama ini diberikan kejayaan yang cemerlang dalam SPM. Anggaplah cabaran kalian ketika dunia dilanda COVID-19 ini sebagai suatu peperangan dalam hidup persediaan, kesabaran, ketabahan, keyakinan, disulami dengan doa, juga tawakal adalah kunci kepada kemenangan kalian. Ingat, tiada yang mustahil. Teruskan usaha anda, semoga kecemerlangan milik anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Zaimah binti Alias, ibu kepada salah seorang calon SPM 2020, Afiq Lukman bin Bahari dan juga seorang pendidik pada calon-calon SPM 2020. Besarlah harapan saya agar mereka semua dapat membuat menjawab dengan sebaik mungkin dalam SPM 2020 ni walaupun mereka terpaksa mendepani dengan cabaran COVID-19. Semoga anda semua kekasihat dan juga berjaya dengan cemerlang dunia dan akhirat.